Oh, nak cari barang camping ke? Kita ada kipas. Kita tak sampai. Kita tak kena. Dan kita ada Sosial. Cuba tak. Basket. Biasa pakai pun ada. So macam ni. Okey, kalau nak semua barang ni, awak boleh cek dalam TikTok tadi. Awak search Utanking. So bila awak search Utanking, kita punya produk ada dalam listing. So kalau awak nak, awak boleh klik sekarang. Ya, betul. Awak scroll lagi. Yes, betul. So semua kalau awak mantap. Okay, so kita lihat semua produk akan Utanking. Awak boleh cari dalam ni. Awak boleh cari semua produk dalam Utanking. So kalau nak, boleh dapatkan sekarang.